Okay, dalam soalan dia kata a team of 3 students is chosen from a group consisting of 5 girls and 4 boys. Lepas tu untuk A, dia kata tiada syarat. Maksud dia 9 C 3. Dia nak choose 3 daripada 9 orang. Daripada perempuan-perempuan. Untuk B, dia kata at least one boy and at least one girl. Kita boleh buat 2 situation. Satu kita ambil boy 1, girls 2. Iaitu boy 2, girls 1. Berarti yang ni daripada 4 orang boys, kita pilih 1, 4 C 1. Ni pun daripada 5 orang girls, kita pilih 2. Itu ni darab dapat 40. Ni pun sama juga 4 C 2 daripada 4 boys, kita pilih 2. Daripada 5 girls, kita pilih 1. Darab dapat 30. Lepas tu tambah dapat 70. Untuk C does not consist boy and girl. Untuk boys, kita tolak 1, dia kata dia tak ambil. Dan juga untuk girls, kita tolak 1, dia kata kita tak ambil. Yang ni maksudnya dia tak ambil 1 C 0, 1 C 0. Untuk ni kita tak ambil 2 orang. 9 tolak 2 dapat 7. Daripada 7 orang kita boleh 3. 7 C 3 dapat 35. Okay, dekat sini kan dia ada bagi 5 digit number 1, 4, 6, 8 dengan 9. Lepas tu dia kata if repetition is not allowed, how many numbers can be formed? So kat sini dia nak 5 digit number kan. So kita buat 5 kotak. Lepas tu dekat sini ada 5 number. So 5, 4, 3, 2, 1. Kita dapat 1, 2, 0. Lepas tu untuk B, how many numbers which begin with the digit 9 can be formed? So 9 kita dah letak dekat first digit kan. 9 dah letak, so kat sini confirm ada satu number je yang boleh letak kat sini. Lepas tu 5 tolak 9 ni, 5 digit tu tolak 1 digit, ada 4 kan, 4, 3, 2, 1. So dapat 24. Untuk C pula, how many even numbers which begin with the digit 9 can be formed? So, kalau kita nak cari yang boleh, how many even numbers, mesti belakang dia kena even numbers juga. So, yang even numbers yang kita dapat kat sini ada 4, 6 dengan 8. So, ada 3 possible numbers yang boleh ada kat sini. So, 3 kat sini. Lepas tu dia nak depan kena 9 juga. So, possible numbers untuk kotak ni ada 1 je. So, kalau 1 dengan 2 kotak ni dah ada number, dah ada digit, tinggal 4 number je yang tinggal. 3 number je yang tinggal. So 3, 2, 1 kat sini. So dapatlah 18. Itu je. Okay, untuk 9A, dia so form a community of this first soalan 9 ni. Dia cakap ada 14 professional, ada 8 doktor, ada 6 arkitek. Okey, lepas tu 9A dia suruh form a committee, ada 6 members consisting of at least 4 doctors. Maksudnya daripada doktor yang ada 8 ni, kita nak 4 orang saja. So kita buat macam ni lah sebab ada combination kan. So 4, baki lagi 2 mestilah arkitek kan. Lepas tu 5, 6, so macam tu lah. Lepas tu kira-kira total up semua dapat macam ni. Okay. So untuk B pula, dia suruh arrange 14 professionals tu dalam satu row, yang mana setiap doktor ni dia duduk dalam satu group dia, arkitek duduk dalam group dia. So basically kita ada 2 group. Kita ada 2 group yang mana doktor boleh jadi duduk sini, group doktor tu boleh jadi duduk sini. So ada 2 lah kat situ. Lepas tu dalam kedudukan doktor tu, boleh jadi doktor ni duduk sini, doktor ni duduk sini. So kita kena kira yang ni jugalah. Yang ni dah arkitek yang dalam ni. So yang ni untuk doktor, yang ni untuk arkitek, dan ni untuk dua group tu. So kita kena dapat yang sini. Okay, so untuk C pula, dia suruh select 4 members daripada 14 orang ni. Untuk jawatan-jawatan tertentu, ada jawatan presiden, vice presiden, secretary and treasurer. So kita pilih lah, daripada 14 kita akan pilih seorang untuk presiden. So baki dia tinggal lagi 13 orang. Kita akan pilih seorang untuk vice presiden. Baki lagi 12 orang, kita akan pilih seorang untuk secretary. Dan baki lagi 11 orang, kita akan pilih seorang untuk treasurer. So hasil itu dapat ni.
Okay, untuk D pula, dia suruh form a committee of 6 members yang mana doktor adalah sebagai presiden dan arkitek sebagai treasurer. So doktor basically kita tak ada 8 orang. So daripada 8 kita akan pilih seorang lah untuk jadi doktor sebagai presiden. Lepas tu daripada arkitek untuk treasurer, arkitek 6 orang kita akan pilih seorang. So baki lagi 12 orang tu kita akan pilih 4 orang untuk komiti yang lain, ahli komiti yang lain. So dapat macam ni. Itu saja. Assalamualaikum. Untuk soalan 10A ni, diminta susun untuk 4, ada 2 row face each other. Untuk first cases, untuk A kita susun LLPP dan untuk B kita susun LLPP juga. Lepas tu kita darabkan dengan 2 factorial times 2 factorial times 2 factorial dapat 8. So 8 darab dengan 8 dapatlah jawapan dia 64 sebab untuk 2 cases A dengan B tu. Untuk soalan A2, kita susun LPLP dengan LPPL. Yang ni pula LPLP, PLLP, PLPL, LPPL dengan macam ni. Lepas tu kita buat 2 factorial, 2 factorial, semua ni 2 factorial. Dan kita tambah 4 tambah 4 tambah 4 tambah 4 dapat 16 case. Ada 4 cases. Ada 4 cases. Boleh susun 4 cases. Untuk soalan B ni pula, cuba explain sikit. Or kan, sama ada A, team A bergerak. Soalan dia or. So kalau macam ni kita ambil atas saja, dan ini pula kita ambil untuk bawah saja. Yang B pula dia kata all answer must be, all question must be answered. So true, kita ambil false, two option. 2C1 kuasa 10. Sampai dapat kuasa 10. Sebab ada 10 question. Satu soalan jawab. Satu soalan jawab 2. True false. From 2 option choose 1. From 2 options choose 1. Tu musim kedua kita sampai 10. Sampai 10. Tu jadi 2C1 kuasa 10 ni. Ini soalan 24. Untuk jawapan untuk soalan kedua ni pula, at least 6 answer dia kena jawab. 6 question dia kena jawab. Jadi macam 10C6. So mula-mula dipilih dulu. Lepas tu didarat dengan 2C1 kuasa 6 sebab 6 soalan. Satu soalan, dua pilihan. Choose one. Lepas tu jadi 2C1. Sebelum C6, darab 2C1 kuasa 6. Lepas tu 3, 4, 5. First question, greater than 600. So when it's greater than 600, possible number at the front box is can be 6, 7, 8 and or 9. So total possible number here is 4. So 4 taken one box here. The rest can left 9 and then minus with 2 box in with left 8. So times then we get 288. For second question, the question asks us the number must start with 9 and end with 5. So, 2 numbers have taken 2 box, then we have 8 numbers left. So, the possible number here can be 8. And the last question, the question wants us to find the number that can be divisible by 5. So possible number at the end of the 3 digits number can be 0 or 5. So we have 2 cases here. For 0, number left here is 189. So 10 number minus with 1 box, then we have 9. And then minus with 8 numbers and we have minus with 2 numbers and then we have 8 numbers left. For second case, the last number end with 5. End with 5. But number left here is 0, 189, but without 5. But we cannot include 0 at the front box because 0, when you put 0, it's not 3 digits number. It's already two digits number. So at the front box, we must exclude number 5 and our 0. So we have 8 numbers left. But for second box, 0 can be included because if you include 0, it still can be 3 digits number. So two numbers has taken 2 box.
from 10 number, we must minus with 2, then we have 8 numbers. So times both and plus, then we get 1, 6, 3, 6.